susah macam mana pun kita menjaga dakwah. Daripada kita sibukkan, kita nak membidangkan orang, kita nak bawa kepada jalan kau macam mana, lebih-lebih kita bawa kepada faliasi rahim mahu. Yang hari ini bukan kamu ditengok ada satu grup dalam Facebook, dia membuat grup tolong lampu, satu lagi grup tolong syar. Kita nak tengok grup tolong lampu tolong syar, bukankah bawa benda baik-baik belakang. Tapi sebab apa nak berbalik? Yang grup tolong lampu kata kat grup tolong syar ni, saya tanya isteri-isteri, dia kata yang tolong ini ingat kan masuk tolong kan ke alam al-mahmur. Hadapnya siapa? Dua-dua nak tutup, kenapa? Maksudnya sempurna lah, tak ada masalah apa. Mau nak kata tolong lampu mana, maka ada masalah. Dalam Al-Quran surah An-Nur menyebut berkaitan untuk memakai tudung ini adalah syarat dia apa? Menutup aurat secara sempurna, melakukan pakaian merendahkan daripada bahagian dada. Bila tutup aurat sempurna, dia nak pakai fashion mana? Dia tak apa bidang 60, bidang 55, bukan nak pakai tudung bawah tudung faridah ke performance ke, pakai nak pakai macam mana tak ada masalah. Syarat dia untuk aurat, maka indah dia apa? Maka ketika mana meredahkan aurat, maka jadi haram. Maka kalau kita boleh overcome masalah, meredahkan aurat, selesai masalah. Tapi jadi masalah apa? Dia yang turun lagu, dia kata kat kaya turun syar. Kaya turun syar, balak dengan kaya turun lagu. Kaya turun lagu, dia tulis apa? Dia yang turun syar, dia baca hantu bolong. Hantu bolong ni saya balik baca. Tengok bukan hantu bolong, hantu sudah bolong ni lah. Kalau orang Malaysia dia panggil hantu pocong kan? Bantu pocong kan diikat kepala atas ni tu. Dan bikin syar kami sebab ikat-ikat kan tak sadar makan tu tak masalah. Mula ikat macam mana pun tak apa. Letakkan sangkaan baik. Mungkin yang pakai tudung boleh pilih di mana tak baru mula berhijrah. Dan kita tak nafikan orang perempuan itu sendiri, dia tidak terpisah dengan kecantikan. Tentang orang perempuan kita tak nafi, dia suka dengan cantik-cantik. Dan kata isteri kata isteri saya pun sama. Kadang-kadang benda-benda yang kita nampak biasa je, tudung kita nampak biasa. Tapi bagi orang perempuan, dia merupakan benda yang besar bagi mana? Sebab tu orang perempuan, dia boleh tiup tudung. Tiup lah, duduk bersih. Ni nak pergi nampak honing yang bagi tong, tiup pun kan? Dia boleh. Kalau orang kata pergi push. Orang kata tu pergi apa? Ni buat itu. Tudung. Ha? Tiup kan? Cik lah, kemah cik. Dia boleh cik tudung dia 10 minit. Sebab apa? Dia nakkan pada perfection tudung, bentuk tudung. Walaupun dia tahu, isteri saya pun tahu, bila dia masuk dalam kenderaan saya lagi, anak-anak akan merosokkan saiz tudung tu. Tapi nak buat macam mana? Sebelum dia keluar daripada rumah, sebelum langkah dia keluar, dia nakkan kepada perfection tu. Sebab apa? Orang perempuan dan kecantikan tak boleh berbeza. Dia nak kalau boleh benda tengok benda yang simple dia, pinggan mangkuk, sudu, cangcah. Dia nak yang bunga-bunga, dia tak mahu yang kosong. Kalau orang lelaki beli memang dia kosongnya. Orang rumah dia nak tak boleh ada bunga-bunga, belok, biji ke. Dia nak juga ada corak-corak sebab apa dia nak cantik. Padahal kita kan ni nak ni. Kalau ni ada macam dia orang lelaki beli ni. Kosong orang yang tengok ni. Ada lagi macam itu lelaki. Tapi kalau orang perempuan dia ada bunga-bunga ni, bunga melon macam yang pokok dan bunga, tak makan bunga, tapi dia nak pada cantik. Baju dia, kalau kita gosok, tak baju bawah, tak boleh, orang perempuan tak boleh gosok. Dia ada bunga, tiga betul ikut di belakang dia, ada rakyat dia, ada rumah dia nak. Sebab apa? Kecantikan dan orang perempuan itu tak dapat dipisahkan. Sebab itu ada satu buku yang ahli psikologi saya punya batas dia buat. Men from Hudud versus Women from Venus. Dia cerita tentang psikologi ni antara perempuan dan lelaki ni dia ada. Yang make sense bila kita baca memang betul. Dan bagaimana kita suami isteri-isteri dia akan ada pertemuan. Biasanya lelaki ni dia jenis punctual tu. Perempuan jenis slow sikit. Saya jumpa itu berkata ni bapak leher. Kalau perempuan tak bagi menuang. Slow ni, slow ni. Pending, jadi pending buat kerja lambat. Maka orang lelaki jadi straight. Yang perempuan jadi ni. Cuma bayangkan kalau dua-dua jadi belajar itu. Tak boleh. Maka pertandangan di antara lelaki dan perempuan. Maka tak semua kata lambat nak tutup arah ni. Semua nak tutup arah belakang. Maka ketika mana orang memakai tudung lagu, alhamdulillah. Memakai tudung yang pesen macam ni pun, alhamdulillah.
ini semakin memperbaiki daripada mungkin daripada dimakan benda-benda yang perhiasan-perhiasan yang boleh menarik menggantikan syahwat Allah, moga-moga dia makin berubah pelan-pelan. Jangan tuan-tuan membunuh orang daripada perasaan dia nak berhijrah. Hari ini lebih banyak yang nak membunuh ni, yang nak mengkritik itu lebih ramai daripada yang nak membantu pada urusan orang lain diperbaiki. Berhati-hati tuan-tuan. Macam baru ni berlaku, Safi Ilyas kan, jutawan kosmetik. Bila dia mula nak berhijrah, bagaimana ramainya sisi pandangan masyarakat ini yang mula berkritik. Mereka katakan dia ada ada kepentingan niaga, dia nak buat marketing, dia buat macam-macam. Tuan-tuan, soal keikhlasan, kita tidak ada satu mesin yang khas kita nak boleh ukur orang lain. Kita sendiri pun kita tak tahu ikhlas ke tidak. Kenapa kita boleh membangkitkan soal yang kita tak nampak? Bila dia lebih kenal daripada saat ini, kerana ada Allah semua berkata macam-macam tentang, maka dia diklaim jadi kata tak jadi nak berubah kan. Maka siapa-siapa mana-mana individu yang terlibat, maka bertaubatlah kepada Allah dan minta maafkan dia lagi. Soal yang nak berubah kerana apa itu bukan dalam percaturan kita. Adakah kita sebagai sesama Islam mendorongkan kesejahteraan dia? Ada orang yang memang dia mula berhijrah disebabkan ada kepentingan-kepentingan tertentu. Mungkin dulu dia artis, dia mula berubah hari ini sebab mungkin kurang dan job. Tapi tuan-tuan, apa sahaja kita lama-lama berdoa kepada dia, moga-moga daripada mungkin ada kepentingan tersebut menjadikan dia ikhlas. Ada orang yang mula pakai tudung sebab bekerja. Baru ni ada seorang sahabat ni, dia ni buka perniagaan. Anak saudara dia ni free hand. Dia duduk fikir, dia tanya saya, dia kata, Ustaz, macam mana saya nak bantu dia? Saya kata, Datuk ambil dia kerjaan Datuk dan letakkan syarat dalam tu, mesti untuk malam bagi gaji yang munasabah dekat dia. Dia faham. Bulan pertama Alhamdulillah, tak tahu produk ni, dia boleh follow SOP yang disediakan oleh syarikat. Tak ramai syarikat lagi. Daripada mungkin tudung yang biasa, sekarang kita tengok tudung yang semakin okey dah. Maka proses perubahan kena bagi kepada manusia. Janganlah kau expect hari pertama kita nak mengubah orang, tuan-tuan bagi tudung tidak menang dulu. Dia pakai, dia kata, Ustaz macam cendawan berjalan, Ustaz, dia kata. Tuan-tuan pun sama, sama. Janganlah kita expect semua manusia itu sama. Tidak, bagi masa untuk manusia berubah. Sebab manusia pernah buat silap, tetapi ingat, manusia juga boleh berubah dan jadi lebih baik daripada orang lain. Kalaulah Nabi SAW memandang hanya pada kesalahan, mana mungkin Khalid Al-Walid mati dalam keadaan Islam. Kalau Nabi menghukum manusia daripada kesilapan, mana mungkin Bani Sakhir yang berada di kota Taif boleh menerima Islam? Sudah pasti mana telah dibinasakan oleh malaikat yang offer dekat Nabi untuk membalikkan bukit kepada Bani Sakhir yang di golongan kaum Taif. Tapi tidak, Nabi memaafkan seorang. Maka kita juga termasuk saya bercakap, tak pula kita banyak menghukum, lebih baik banyak kita bawa kepada pertambahan diri yang memberi kepada orang lain. Itu lebih banyak.